Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia anda rahmatnya pada kesempatan yang berbahagia ini dapat sama-sama kita berada dalam kelas pengajian Asmaul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu nama-nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan hari ini kita kongsikan nama yang ke-58 yaitu Munir bercahaya ataupun penerang. Ibu-ibu, kakak-kakak, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Biasanya perkataan munir akan dikaitkan dengan perkataan matahari. Biasanya dalam Quran kita jumpa beberapa ayat yang Allah gabungkan perkataan munir dengan perkataan siraj. Siraj ni maknanya cahaya. Munir iaitu yang menerangi. Sebagian tafsir menyatakan siraj matahari. Sirajam munira. Biasa jumpa perkataan tu kan, iaitu matahari yang menerangi ataupun cahaya yang menerangi. Okey. Kalau kita uh, nak dibandingkan dengan uh, satu cahaya, ada yang dipanggil sebagai siraju wahwaj. Siratul kan, uh, wahwaj. Siratul wahwaj ni m mm, maknanya cahaya yang terang tapi membakar. Diterang tapi membakar. Contohnya kadang-kadang cahaya pagi cahaya pagi dipanggil munir tapi cahaya kalau tengah hari tu kalau kita keluar dia membakar kulit kita okey jadi salah satu nama nabi sallallahu alaihi wasallam munir munir ni maksudnya cahaya cahaya yang menerangi tapi tidak membakar kan okay? dia menerangi tetapi dalam keadaan yang selamat dan rahmat dalam keadaan selamat dan rahmat tidak membakar ini yang dikatakan Munir. Jadi di antara nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi itu yang menerangi, yang menerangi tetapi tidak membakar tidak memudaratkan. Dia menerangi tapi memberi kebaikan dan juga rahmat kepada apa yang diterangi itu. Apabila kita bicara mengenai nama Nabi sallallahu alaihi wasallam Munir, kita sebagai umatnya akan mengambil contoh kita juga sepatutnya menjadi sifat ataupun nama Nabi Munir ini. Dan apabila kita bicara mengenai nama Nabi Al-Munir ini, kita akan bahaskan daripada tiga sudut ataupun tiga perkara. Eh? Tiga perkara. Bibi wa kakak, tuan-tuan muslimin dan muslimat, nadir rahmat Allah sekalian. Perkara yang pertama. Yang pertamanya, Nabi SAW sebagai yang menerangi. Yang menerangi. Yang memberikan cahaya sifat itu merujuk kepada perkara yang pertama iaitu seringnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat-nasihat kepada umatnya. Dan sering Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat-nasihat yang baik-baik kepada kita semua ni. Dan nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam selaku seorang nabi untuk sekalian alam. Nasihatnya itu tetap relevan daripada dulu sampai sekarang. Daripada dulu sampai sekarang nasihat itu berterusan. Sebab itu dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala ada menyebut eh bahawa wal asri innal insana lafi khusrin demi masa. Manusia itu dalam kerugian. Kita ni kan manusia kan? Eh, ada yang depan saya bukan manusia ada ada kan? Campuran antara <laughs> mungkin jin ke apa dia tak ada, ada semua manusia. Eh? confirm eh last kita kita check pagi tadi kita manusia kan nah eh? saya <laughs> okay. bukan roh ke bukan eh okey manusia ni kata Allah wal asri innal insana lafi khusrin dia ni sesungguhnya dalam kerugian kecuali empat golongan pertama ilal illal, illal ladzina amanu orang yang beriman orang yang dalam hatinya ada sistem kepercayaan yang betul ada belief system yang betul iaitu kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala dia tidak termasuk daripada golongan orang yang rugi illal ladzina amanu yang keduanya wa amilus salihat dan dia beramal soleh dia buat benda-benda yang baik kemudian yang ketiganya apa wa tawasau bil haqq wa bis sabr dia berpesan-pesan ke arah kebaikan dia berpesan-pesan ke arah kesabaran dia menasihati ...kan selalu menasihati dan dalam hadis Nabi SAW, Nabi pun menyebut ad-dinu nasihat. Agama adalah nasihat. Dia bagi nasihat kat kita untuk kita jadi lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik dan lebih baik. Ha ni dia. Jadi sifat Nabi SAW suka bagi nasihat. Kan kepada kepada orang sekeliling dia, kepada para sahabat dan juga kepada kita semua ni. Ada nasihat-nasihat itu, nasihat-nasihat yang untuk panduan harian kita. Contoh macam mana Nabi SAW sebut kan, bahawa tidaklah kita selalu memaafkan. Itu kan, itu kan nasihat yang bagus. Sebab hari ini kalau kita memaafkan orang lain, kita ada sentiasa sifat memaafkan orang lain, kita punya jiwa, kita punya minda merdeka daripada terikat dengan apa-apa bebanan, dendam. Okey. Hari ini kita maafkan orang lain, dia membebaskan diri kita sebenarnya dari terikat roh kita terikat dengan perkara-perkara bebanan. Jadi Nabi penasihat. Ada nasihat-nasihat Nabi yang untuk akan datang. Yang akan datang. Okey. Contohnya macam mana hidup di akhir zaman kan. Kita ni umumnya ulama-ulama kita kan semua mengakui bahawa sekarang ni akhir zaman. Bezanya ataupun yang belum ada cuma 10 tanda-tanda besar kiamat je belum ada. Tanda-tanda kecil macam-macam semua dah ada dah. Tanda-tanda kecil ni. Tanda-tanda kecil dulu antara tanda-tanda kecil kamu akan tengok orang apa nama melihat penzinaan di merata-rata tempat. Macam mana orang tengok penzinaan di merata-rata tempat ni? Tepi-tepi jalan ada. rupanya sekarang ni handphone ni orang boleh melayari benda-benda lucah ke mana-mana pun. Maknanya menyaksikan benda perzinaan dekat mana-mana. Eh, rupanya betul kan? Cuma dulu Nabi nak sebut, mungkin tak faham. Orang dulu tak sampai teknologi tu. Dulu orang akan pegang satu kotak, dia akan tengok ada gambar. Kan? Jadi Nabi nak cerita detail pun orang sahabat dulu tak faham. Atau orang dulu tak akan faham. Nabi cerita, perzinaan akan disaksikan di tepi-tepi jalan. Ni. Banyaknya tu. Ish, takkan tak malu. Lupa lah. sekarang apa orang boleh tengok dari sini kalau orang tidak ada iman. Hmm. Macam tu juga apa tanda-tanda kecil. Ibu melahirkan tuannya. Anak-anak mengkulikan ibu dan ayah dia. Itu tanda-tanda akhir zaman. Okey. Apa lagi? Oh, riba menjadi amalan. Riba ni satu benda telah dihapuskan oleh Islam. Dimulakan balik oleh Rothschild dan Rockefeller, orang Yahudi menggunakan balik hidupkan balik sistem perbankan berasaskan riba tuan. Ha, Rockefeller dan Roxchild ha, Orang Yahudi tu. Hidup kembali oh, sekarang ni kan terkata riba ni? Dan yang belum ada apa? Sepuluh tanda besarnya. Keluarnya dajjal, kan? Keluarnya satu makhluk aneh bernama Gog and Magog. Ya'jud dan Ma'jud. Gog and Magog, okey. Timbul matahari, terbit matahari daripada barat. Daripada barat belum lagi. Kan? Begitu juga dengan oh apa lagi tanda-tanda besar kiamat. Ah ha, maknanya maknanya apa ada 10 tanda-tanda besar kiamat itu itu saja. Yang kecil banyak dah. Okey. Panduan panduan nasihat Nabi. Kita umumnya kita semua akhir zaman. Nasihat Nabi. Hendaklah kamu pegang agama khuduhu bin nawajis. Maksudnya kalau sampai perlu kamu gigit dengan gigi garham kamu gigitlah agama ni. Pegang betul-betul agama ni. Dan agama ni dia akan Me, me, apa me, me, mematangkan kita dalam menilai yang baik itu baik yang buruk itu buruk huduhu bin nawajis maksudnya kamu kalau kamu terpaksa lumpuh badan kamu pun kalau agama tu seolah-olah seperti tali kamu kena gigit dan gigar ham pun peganglah peganglah kan kamu akan selamat perjalanan itu itu Nabi ajar panduan-panduan nasihat-nasihat agama zaman ya. kan so kita usaha agama ni tingkatkan alhamdulillah syabas dan tahniah ha? ibu ibu akak-akak duduk dalam majlis ilmu saya bukan bodik tau ibu ibu akak-akak saya bukan bodik tau saya cakap ikhlas dari hati saya sebab dalam hadis Nabi Nabi sebut mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin orang yang Allah nak dia ada kebaikan difahamkan daripada agama so kita duduk dalam kelas ni kita belajar oi boleh faham kan maknanya Allah nak kebaikan pada kita tu soal amalan tu soal kedua kan ada orang kata-kata, eleh, eh, di kelas, konon. Hmm. Orang mengatakan kita tu biarlah. Orang, kita nak buat benda baik ni, akan ada orang yang sokong, akan ada orang yang tak sokong. Ha, itu yang dalam Quran aja kan? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau orang yang jahil menyapa kamu, kamu ucapkanlah salama. Orang kata kita, Assalamualaikum. Buat hal kita. Jalan. Tak usah menjawab. Jawab jadi gaduh membazir masa. Macam tadilah. 24 jam gaduh jadi 2 jam. Bazi. Assalamualaikum. Kita membahal kita. <laughs> 2 jam tu masa kita. Okey. So balik pada pengajian kita, yang pertama Nabi ni penasihat. Sama penasihat harian ataupun perkara-perkara akan datang. Terutama akhir zaman. Akhir zaman belajarlah agama, cuba memahami, cuba cuba belajar, cuba tingkatkan ilmu. Alhamdulillah saya tengok kat sini rata-rata semua orang mencatat kan. Catat ilmu tu bagus sebab ulama sebut qaydul ilmi qaydul ilma bil kitabah. Hendaklah kamu ikat ilmu tu dengan menulis. Kerana sesungguhnya sekabur-kabur tulisan sekuat kuat ingatan. Ha, hari ni kalau anda kata kita tulis tulisan rumi kita berbaris. Tahu tak tulisan rumi berbaris. Sebab mengantuk, kan? Nabi penasihat. Mat Arif ni sukun. Enam harkat. Setahun lagi kita buka, kita masih ingat. Oh, Nabi Al-Munir. Yang pertama Nabi itu penasihat. Yang kedua. Nabi Al-Munir yang kedua sifatnya adalah Nabi pembetul kepada kesalahan dan keaiban. Nabi ini pembetul kepada kesalahan dan keaiban. Nabi itu dia membetulkan kelemahan-kelemahan dan keaiban-keaiban kita. Ibu-ibu, kakak, tuan-tuan, muslim-muslim sekalian. Kesalahan ni dia ada dua bentuk. Eh. Kesalahan ada dua bentuk. Yang pertama, kesalahan yang sekali buat. Kesalahan yang sekali. Ha, tuliskanlah dia punya key point dia macam tu. Kesalahan yang sekali. Maknanya orang membuat kesalahan memang tersilap dia. Terkhilaf dia. Kalau bahasa-bahasa muda terkucil dia. Terkucil kan? Dia tak niat pun nak buat kesalahan tu. Tapi tersilap pada hari itu. Itu kesalahan apa? Ada, satu, ada kedua jenis. Satu yang sekali tersilap dia. Okay. Itu yang Nabi SAW kata, ada kesalahan kita nampak, kita kena betulkan, kita kena tegur. Dan orang mukmin kata Nabi SAW, tidak akan jatuh ke dalam lubang dua kali. Maksudnya kalau dia buat kesalahan, dia ditegur, dia akan betulkan dan dia tak akan ulang kesalahan itu. Kesalahan dia yang sekali buat. Okay. Yang keduanya ada kesalahan yang berbentuk tabiat. Sama juga. okay? Kesalahan berbentuk tabiat ni kebiasaan dia dah buat benda tu. Maka Nabi sebagai pembetul kesalahan dan juga keaiban, Nabi tetap akan dengan sabarnya, munirnya itu Nabi betulkan, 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 ingatkan, ingatkan, ingatkan. Sebab kesalahan bentuk tabiat ni dia susah nak ubah. Susah nak ubah kesalahan bentuk tabiat. Nabi buat kat tuan-tuan syikilan ni. Cuba tengok tangan saya sekejap eh. Cuba tengok tangan saya. Nampak tak tangan saya? Nampak eh? Agak-agak belakang nampak tak tangan saya? Nampak eh? Siapa tak nampak? Hmm -hmm. Okay. Nampak eh? <laughs> saya nak buat satu catat Cuba tak tangan saya eh? Manusia ni, kita lah Kita manusia ni Kita ada kelebihan semula jadi Dan kita ada kelemahan semula jadi okay? Kita ada nature kita ni Kita ada kelebihan semula jadi Kita ada kelemahan semula jadi Kalau kita nak buat, nak tulis tu Buat catam macam tu lah Kelebihan semula jadi, kelemahan semula jadi. Kelebihan kita tak sama, kelemahan kita pun tak sama. Kelemahan semula jadi kita tak sama. Saya nak sentuh buat kelemahan. Eh. Ada orang kele kelemahan kita tak sama. Setiap individu kita tak sama kelemahan. Ada orang kadang-kadang kelemahannya marah-marah, panas badan. panas badan. Ada orang itu bukan kelemahan dia. Nature dia tu bukan panah baran. Orang kata kau apa, telinga dia tebal, buat tak tahu ni lah. Ya, ada orang jenis macam tu. Ada orang kadang Sik sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak kembang hidung, sikit-sikit nak marah, sikit-sikit nak marah. Kelemahan itu tu panah, baran. Ada orang kadang-kadang kelemahannya tu kerana boros, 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 suka belanja, benda tak perlu. Boros, eh? pantang ada duit sikit, boros, beli je kerja tu lah. Kan? Okay? Ada orang kelemahannya itu. Ada orang kadang kelemahannya action, action. Kelemahannya karakter ada karakter sikit, ada action sikit, ada kan. Dia senang pun dia, dia action, dia susah pun dia action. Kan? Senang pun ya? lah, senang pun action. Susah pun action. <tuh -tuh. Tadi beli selipar Jepun nak buat Selipar Jepun ni, ya? selipar Jepun pun action. Kan? Sebab itu kelemahan dia. Dia jadi cakap besar. Kan? Ada orang kena kelemahan dia perempuan. Dia pantang tengok perempuan dari licin, dia pening kepala. Ada juga macam tu. Ada orang, macam tu? Ada, orang macam tu? ada orang bukan, ada orang bukan. Ada orang bukan. Dia tak perempuan cantik macam mana dia relax tak ada apa-apa. Ada kelemahan dia perempuan. Kan? Dekat uh, menjeling kan? Dekat pergi pasar malam menjeling anak siapa lah jual apa balik tu ah. Bayatul menjeling berusaha tu, lah. Kepala macam nak terselit kat steering tu tengok orang bagi tiket tu. Berusaha tengok. <laughs> orang macam ni pergi Mekah pun menjeling. Tengah tawaf tu labbaikallahuumma labbaik. Awak juga Pak Arab ni. Ya? Labai kalah syari. Tangan ni pun menjeling. Orang jenis macam ni. Okay. Ada orang yang ada kelemahan semula jadi, ada kelebihan semula jadi. Okey. Kelemahan semula jadi ini yang akan menyebabkan kita buat salah secara berulang. Kita akan buat salah secara berulang. Berulang, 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 berulang. So Nabi ni pembetul kepada kesalahan dan ke keaiban. Nabi betulkan bukan saja kesalahan yang one off tadi tu. Tapi Nabi aware pada kesalahan yang tabiat. Tapi ani dia akan dia akan berulang. Dia akan berulang kesalahan tu. Dan ini bibo kakak kak, -kak tuan-tuan sekalian Allah Subhanahu wa taala kalau menguji kita bukan pada kelebihan kita. Allah menguji kita pada kita punya kelemahan semula jadinya. Sebab tu orang kalau kelemahan dia cemburu, dia akan diuji dengan benda itu je dalam hidup dia. Ada benda yang datangkan dia mencemburu. Kan saya pernah jumpa satu orang suami, isterinya ada kelemahan sangat cemburu. Dia kata, "Ustaz, Isteri saya ni Ustaz Dia rasa Ustaz Semua perempuan nak kat saya Ustaz Dan dia rasa Semua perempuan saya nak Dia rasa Terlalu cemburu Terlalu cemburu Ada orang kelemahan macam tu Dia akan diuji dengan benda itu Kalau orang kelemahannya itu panas baran Dia akan diuji dengan sentiasa nak marah aja. Ada je benda yang akan datang kena marah Kalau orang kelemahan itu perempuan Dia akan diuji dengan datang perempuan, -perempuan kat dia So jadi kita kita kena tahu kelemahan diri kita dan kita tahu kena tahu kelemahan pasangan kita. Apa pasal kelemahan pasangan kita? Suami kita apa kelemahan dia? Supaya apa? Kita boleh saling tolong teguh meneguh. Anak kita, kelemahan tak sama anak kita. Anak kita satu, dua, tiga, empat, ada berapa pun anak tak sama. Kelemahan tak sama. So Nabi itu sifat al-munir, pembentul, pembetul kepada kesalahan keaiman, dua jenis tadi. Itu yang one off tu senang yang tabiat susah, susah tabiat. Dia kena selalu diingat-ingat ingat-ingat ingatkan. Ada orang datang dekat ofis saya, "Ustaz, boleh tak tolong nasihatkan suami saya ni, Ustaz?" Dia saat 20 tahun kahwin 25 kali buat hal, Ustaz. Kan? Saya kata Kak, "Itu maknanya kesalahan tabiat. Kalau saya bercakap dalam masa sejam pun dia takkan boleh berubah dia. Dia kena konsisten beritahu kena ingat. Sebab itu kelemahan dia. Dia kena konsisten beritahu." dan ha, kelemahan. So kelemahan kita ni adalah kelemahan dan kita tak sama. So kita perhati sendiri. Ah ha, so, nabi tu adalah orang yang pembetul kesalahan, munir Menerangi apa kesalahan dan keaiban-keaiban dan disuruh tingkatkan ha, diri kita tu. Pun sama kita pun sama Biar jadi munir pada diri kita sendiri. Kita tahu tak banyak 3 4 benda je kelemahan kita. kita buat benda. Begitu juga dengan pasangan kita. Suami kita ke cari. Sebab kalau kita tahu kelemahan dia, kita boleh tolong nasihat dia dalam bidang yang dilemah itu. Tolong nasihatkan, selalu tolong nasihatkan. Dan yang terakhir yang ketiga Nabi sallallahu alaihi wasallam itu al munir. Munir ni maknanya adalah penerang, penyuluh kepada cahaya, dia membimbing kita. Nabi ini pembimbing. Seolah-olahnya macam kalau anda kata kita dapat lihat satu tangan, tangan yang datang pada kita yang sambut tangan kita untuk bimbing manakah jalan yang betul itu nabi bimbing kita sebagai manusia dan juga sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang memburu redha Allah Subhanahu wa taala nabi bimbing kita bermula sebagai Abdullah Abdullah ni hamba Allah Abdullah ni hamba Allah bermula kita lahir-lahir semua kita ada nama yang sama Walaupun nama kita Muhammad, nama kita Abdul Karim, nama kita Ibrahim, nama kita Salmah, nama kita Suhaila, nama kita Khadijah. Dan siapa juga nama kita? Saya tak mampu lah nak sebut setiap nama ibu-ibu. Sampai tu Ustaz tak sebut nama saya. Semua, kelas kita satu jam sebut nama semua kan. Nampak tu Ustaz. Okay. Walaupun siapa nama kita, kita lahir, kita ada satu nama. Abdullah. Abdullah. Semua kita nama Abdullah. Hamba Allah Subhanahu SWT. Ketika kita mati, nama kita di sisi manusia tetap sama. Kalau Ibrahim, Ibrahim lah. Kita lahir dengan nama Ibrahim, mati dengan nama Ibrahim lah. Mati dengan nama, uh, apa nama, lahir dengan nama Khadijah, mati dengan nama Khadijah lah. Tapi nama di sisi Allah tak sama. Ada orang yang lahir dengan nama Abdullah, mati sebagai nama Saleh, orang Saleh. Ada orang sebagai nama Abdullah, mati dengan nama Waliullah, Wali Allah. Ada orang lahir dengan nama Abdullah mati sebagai orang yang al-muqarrabin, orang yang sangat rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak sedikit juga orang yang lahir atas nama Abdullah mati atas nama laknatullah alaihi Allah laknat atas Na Kan? Tak tidak sedikit juga. Sebab itu Nabi bimbing kita. Kita daripada Abdullah, daripada hamba Allah Subhanahu wa taala. Semua nama kita ni di sisi Allah sama. Nabi bimbing macam mana nak tingkatkan pada orang soleh. Orang soleh Tengok para Nabi, kalau kita baca Al-Quran, Nabi itu sebelum dilantik bila Nabi ataupun Rasul, paling kurang, wakana minas Mereka itu di kalangan orang-orang yang baik. Nabi-Nabi itu orang baik sebenarnya. Memang daripada Abdullah, jadi orang yang baik. Orang tengok sweet saja dia itu. Orang tengok bagus saja dia itu. Orang tengok baik saja dia itu. Kan? Dan dan dia daripada orang baik itu ditingkatkan lagi sampai ada dilantik bila Nabi, ada dilantik dilantiknya Rasul. Sekarang ni tak ada Nabi dan Rasul. Maka tak mustahil ada yang jadi dilantik sampai kepada waliullah. Kepada hamba Allah, orang yang sangat rapat Allah Subhanahu wa taala yang doanya tidak tertolak. Wali Allah ni, ibu-ibu akak-akak tuan-tuan sekalian, ada wali yang dia tahu dia wali, ada yang dia tahu dia, dia pun tak tahu dia tu wali. Wali ni ada yang memang konsisten dia menjaga hubungan dengan Allah, wali itu tetap. Ada yang kadang-kadang hari ini mungkin minggu ni dia rapat dengan Allah, minggu depan mungkin dah kurang sikit on off on off belum belum konsisten lagi kan ha, tu jadi maksudnya kita daripada Abdullah nabi bimbing kita tingkatkan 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 tingkatkan, tingkatkan keimanan didik nafsu kita kan? nafsu ni kena didik nafsu tak boleh nak bunuh nafsu sebahagian daripada diri kita kita perlukan nafsu nafsu ni bukan nafsu syahwat semata-mata kan kita hari ini nak kebersihan, nak berhias, nak gosok gigi, itu nafsu tu. Kalau tak ada nafsu kita tak kisah pun. Oh, tak tahu dengan gigi pun tak gosok, tudung pun sengit-sengit, datang kelas dengan tek mata ada. Peduli apa aku, aku nak belajar. Tak ada nafsu. Orang sikit-sikit renggang kita. Ketiaknya bau hangit. Nafsu tak ada. Nafsu kita perlu. Dengan nafsu kita nak makan. Kalau tak ada nafsu kita tak makan. Hari ini kita sakit, nafsu makan kita hilang, kita tak makan. Walaupun hidangan sedap-sedap, kita tak boleh nak makan. Sebab nafsu, nafsu makan tak ada. Ha? Kan? Jadi nafsu kita perlu, dia kena didik. Sebab nafsu-nafsu yang kita perlu ni, keperluan tu biar bukan dia putuskan. Biar iman putuskan. Kalau nak makan, ok makan jangan bazi-bazi. Makan yang halal. Makan yang perlu. Okay? Makan makan jangan sampai kita makan tapi kita maksudnya tidak menghiraukan orang lain. Okey. Hari ni kalau nafsu kebersihan kita nak jaga. Kebersihan, kecantikan nak jaga. Dengan redha Allah, jangan sampai kita buat benda-benda yang uh, melanggar redha Allah. Eh, buat pembedahan itulah, buat pendahan pembedahan inilah, taruh silikon tang nilah, silikon tang tulah nak mancung hidung taruh silikon tang nilah. Kan? Okay? Murah sikit, lepas dua bulan hidung terbengkok je ni ah, sini ah. Kan? Okay? Silikon muka. Asam <laughs> so, jadi maknanya nafsu tu didik biar kita putuskan dia sesuai dengan iman dengan redha Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia memang dalam Quran Allah sebut la amaratum bisu di sentiasa mengajak ke arah keburukan. Jadi bibo kakak tuan-tuan muslim muslimat sekalian, itu Nabi Al-Munir. Nabi itu adalah menerang dan Munir ini cahaya yang ada kerahmat, cahaya yang tidak membakar. Munir ini. Jadi tiga benda diibaratkan Nabi itu Al-Munir kita sebagai umat kan laqad kana lakum fi rasulillahi qudwatun hasanah pada nabi itu ada kudwah pada ikutan kita nak jadi juga macam mana nabi itu digelar sebagai al-munir kan iaitu nabi itu sebagai penasihat sentiasa bagi nasihat eh? kan ibu bapa kak kakak tuan-tuan -kak baru-baru ini ada kajian daripada negara Eropah dia kaji orang-orang yang berjaya di Eropah maksud berjaya itu dunia eh dunia ni Eropah lah Eropah orang-orang eh? yang berjaya di Eropah sama ada dia tu seorang jutawan dia seorang pemimpin dia seorang uh, ahli korporat dia seorang ternama kan mereka mendapati kajian mereka orang-orang yang hebat di Eropah ni ibu bapa dia mak ayah dia adalah mak ayah yang nagging parent nagging parent Popet, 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 popet. Eh? Kan? Bukan popet, popet. Maknanya menasihati. Orang Eropah juga meng, maknanya mengakui kepentingan watawa sabil hak, watawa sabil sabar. Orang Eropah juga. Dekaji orang-orang berjaya di Eropah ni. Mak bapak dia orang, mak bapak yang nagging parent. Maknanya ingatkan, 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 ingatkan. Ingat. Berjaya dia. Sebab anak kita memanglah kalau tak dinasihati. Memang macam itulah. Kan saya baru balik program daripada Johor. Kan a lepas ada satu orang bertanya, kata ustaz, anak saya ni suka tahfiz ustaz. Tapi aduh, saya kena ingatkan dia lah, saya kena sembahyang pun kena ingatkan lah. Macam mana ustaz? Apa nasihat ustaz? Peninglah ustaz. Saya dah hantar sekolah agama lah pun semua. Saya kata kak, anak saya juga seorang tahfiz, kan? pun saya kena ingatkan juga tadi dia. budak kan. Walaupun dah apa Quran ke sekolah agama ke dah namanya budak. Kena ingatkan. Kita orang tua pun kena ingatkan. Hmm, lagi budak. Ha, so, orang Eropah juga mengakui perlunya. Watawasa bilhaq watawasa bil So kita jadilah. kan Orang yang sentiasa menasihati. Orang yang membetulkan kesalahan dan keaiban. Sama ada kesalahan tu yang one off. Ataupun yang tabiat tak sama. Setiap anak tak sama. Suami takkan sama. Kita pun tak sama. Setiap kita takkan sama. sebab tu kita jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Kita takkan temui apa-apa kebahagiaan. kita rasa macam teruk betul lah suami aku. Suami orang pun teruk tapi dalam keadaan berbeza. Ha, teruk betul suami. Kita nak cinta teruk suami kita. Suami orang pun teruk juga. Cuma beza dia punya keadaan je. apa punya isteri. Isteri aku teruk sangat lah. isteri orang pun teruk juga. Sama je. cuma kelemahan tu berbeza. Dan sejauh mana kita menasihati dia tu kan? Ya, sebab setiap orang ada kelemahan dia. Dan juga jadi pembimbing. Pembimbing ke arah pada orang yang baik, ke arah lebih baik, lebih baik dan lebih baik. Perlu. Jadi pembimbing. Kan? Supaya kita semua meningkat berhari hari ke hari, meningkat dari masa ke masa. Jadi sekian saja yang boleh kita kongsikan kan, pada hari ini. Nama Nabi Al-Munir. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan, beri manfaat kepada kita. Aku lukau lima sami'tum. Astaghfirullahaladzim wa'alaikum. Marisa'ilin muslimin. فيا فوز المستغفرين ويا نجاه التائبين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته